السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق <applause> والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره قدره العظيم اللهم نور بالكتاب بصري واتلق بلساني وشرح بي واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فانه لا حول ولا قوه الا بك سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد كت رفعك kesyukuran pada hari ini sambung lagi kitab musalli muka muka surat 8 jawi rumi Tiga puluh empat. Rumi 34 Oh, selawat eh. Berkaitan dengan selawat. Uh, muka surat 8, Jawi. Jawi. Rumi 34 Kita ada musrat 173 Sekarang baru 34 Mana 120 50 140 lagi Kalau yang jauh Yang rumi tu Yang Jawi pun lebih kurang tua, Banyak lagi Padahal rasanya dah banyak kali dah Sebab apa saya sebut pasal ni Sebab Di satu tempat di Kuantan ni Dah khatam lah Tak muslih. Semalam hmm, Khatam lah Alhamdulillah ah. Sini baru muka surat 8 3 daripada bawah Atau muka surat 34 Rumi Baik kita bincang berkaitan dengan selawat hari ini. Qala al rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi fid darain amin ya rabbal alamin. Ke-10nya. Ke-10 daripada Tiga belas lah ah tiga belas Sepuluh daripada tiga belas Mana yang ke sepuluh? Dalam sembahyang Wajib baca lah Kalau tidak tak sah sembahyang Yang mana sebelum ni Kita dah bincang berkaitan dengan Membaca tasyahu akhir Atau kita panggil baca, baca tahiyat Itu wajib Rukun Itu yang nombor sembilan Jangan lupa uh, Selawat juga wajib Selawat atas Nabi Uh, tapi kita kadang-kadang sekali kan selawat uh, sekali kan tasyahud tu dengan selawat sebab tu bila kita kira kadang-kadang tak jumpa tak tak jumpa punca ada rukun ada 13 tapi bila kira niat berdiri satu-satu eh 12 11 kira balik 12 kira balik 11 tak tak boleh nak jadi 13 kenapa Biasanya silapnya kat mana? Bukan silap lah. Semayang dah betul. Cuma kiraan tu. Dekat selawat. Dia kira tasyahud akhir itu sekali dengan selawat dah. Sedangkan tasyahud akhir, tasyahud cerita lain, selawat cerita lain. sebab tu dia ada yang ke sepuluhnya. Membaca selawat atas Nabi SAW pada tasyahud akhir. Pada tasyahud akhir dia adalah rukun. Pada tasyahud awal dia adalah sunnah ba'at. Apa dia yang yang rukun ni? Allahumma salli ala Muhammad. Uh, Allahumma salli ala Muhammad. Itu adalah rukun. Tak baca yang ni tak sah semayang. Tak baca ni tak sah semayang. Selawat ni. <tuh> wa ala ali Muhammad sunat aba'id. Tayat akhir ni. Sunat aba'id. Tak baca pun sah semayang. Okay. Tapi Allahumma salli ala Muhammad selawat atas Nabi. Rukun. Selawat atas keluarga dia. Sunat aba'id. Itu selawat. Uh, ertinya, Ya Allah kurniakanlah rahmat kepada Nabi Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Cuma baca selawat tu Berhati-hati sikit Bimbang takut Atas Kalau tengok siapa ada kita Cuba tengok Atas sod tu tak ada sabdu Ada tak? Tak ada kan? Atas sod Yang ada sabdu atas mim Dan atas lam Itu yang ada sabdu Cuba baca Kita letak tak Sabdu atas sod tu sendiri sendiri baca lah. Kadang-kadang kita tak perasan. Kita terletak sadu lagi satu kat dekat sod tu. No. Bunyi macam mana? Allahumma salli. Allahumma salli. Ada ada sadu atau sod tu? No? Sedangkan tak ada. Masing-masing baca masing-masing lah. Allahumma salli. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala. Eh salah tu. Eh macam betul je. Allahumma salli. Cuba tengok betul-betul. Allahumma ada sadu. Tashid betul. Kat situ memang Allahumma. Betul? Salli. Lam tu memang ada sabdu. Betullah Salli. Tapi atas Satu tu tak ada. Jadi sepatutnya. Allahumma salli. Tapi kalau baca laju-laju. Bunyi tak? Ya? Jadi tak? Ya? Jadi kan? Hati-hati dengan kelajuan. Boleh mati tu. Oh. <laughs> mati tu maksud tak sah semayang. Kan? Ha? baca laju-laju. Allahumma salli. Allahumma salli. Macam betul tak? Allahumma salli. Ada ah, sabdu atas sabdu tu? Allahumma salli. Allahumma salli. Macam mana ni? Slow-slow baca. Settle. Allahumma salli. Tak ada bunyi lah. Laju-laju. Gimana? <laughs> Nak gimana mana? laju? Hati-hati kat situ. Allahumma salli. Biasa ramai orang selawat gitu. Dia laju kan? Apa? Uh, betul? Uh, macam mana? Baca-baca <laughs> sebelum tu macam mana? Ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammadun rasulullah. Allahumma salli. Allahumma salli. Ha. Ada sabdu tu hati-hati. Kalau baca seluruh-seluruh relax je. Asyhadu <tutup> alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala. Tak ada apa pun. Laju punya pasal kita letak sabdu atau sad tu hati-hati. Itu satu ketika semayang Ketika kita duk selawat pun sama juga. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi Bila waktu? Terawih <tutup> kan? Tu tu Bila cakap apa? Cuba perhatikan elok. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Ada sab, ada sabdu atau sab tu Allahumma salli ala Muhammad hmm. Sebab tu Macam mana nak nak bagi tak ter, ter, ter Terletak sabdu Sepelahan kan Maksudnya pelahan bukan sepelahan Jangan laju-laju Jangan baca laju-laju Allahumma salli Masalah kalau ada setengah orang, dia memang tak boleh pergi. Kalau dia cakap tetap juga, dia akan seumpama terletak sabdu atau sod, dia buat macam mana tau? Dia letak saktah kat situ. Saktah ni berhenti tak tarik nafas. Berhenti kejap. Nah, boleh, boleh. Boleh. Dia letak saktah kat situ. Jadi, Allahumma salli. Macam saktah. Saktah ni berhenti yang tak tarik nafas tu lah. Kan? Berhenti sikit. Tapi janganlah berhenti macam berhenti. Allahumma salli. Lama sangat. Sikit. Nak bagi dia apa? Nak bagi dia ada gap aja. Allahumma salli. Jadi Allahumma salli ala Muhammad. Okey lagi. Daripada Allahumma salli. <laughs> Daripada Allahumma salli lebih baik Allahumma salli. Walaupun nampak macam macam tak tak pandai ya? macam macam haha, jaga nampak macam tak berapa profesional. <laughs> Allahumma salli ala Muhammad. Macam tak profesional. Ni Allahumma salli. Oh, laju kau main. Tapi salah. Ha, tu Hati-hati lah. kat tu. Sebab nanti dia seumpama menambah satu huruf. Sebab tashdid ni, saddu ni bermakna ada dua huruf kat situ. Jadi maknanya kalau Allahumma alif lam lam ha mim. Mim. Mim mim. Itu asal. Alif lam. Eh. Bukan. Ada tiga. Alif lam lam lam. Ada tiga. Alif lam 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 ha mim mim. Itu asal. Alif lam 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 ha mim mim. Itu asal. Macam Quran kan? Dulu Quran semua hafal. Kemudian zaman-zaman uh, Nabi ditulis. Ada yang ditulis. Tulis waktu tu semua rumah aje, Tak ada titik, tak ada baris. Rumah tu rumah. Rumah ajalah. Sin. Ya. Rumah lagi. <laughs> Nun. Rumah lagi. Ta. Rumah lagi. Nak baca sana? <laughs> tak boleh baca. Zaman Nabi gitu lah. Mana ada titik, mana ada baris. Baris atas, baris bawah, baris depan tak ada. Kemudian selepas Nabi wafat dah. Barulah lama lepas tu ratus tahun lepas pada tu baru letak titik. Titik satu, titik dua. Lama lepas tu baru letak baris. Jadi asal-asal macam mana? Kalau kata Allahumma ni alif lam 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 ha mim, mim. Tapi lama-lama kalau Quran gitu, oi jadi keban ni. <laughs> Quran teban ni pun tak baca. <laughs> Quran teban ni tengok saja. Jadi ulama bagi simbol jadi alif lam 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 sebab alif lam lam kedua tu mati. Allahu. Alif lam lam. Dia ada dua lam kan? Dia ada tiga lam. Humma mim ada dua. Jadi nak pendek kan? Dia letak yang dua tu gabung kan? Letak sabdu kat atas. Maknanya ada dua. Jadi kena sebutlah. lah. Dan bila kita kata Allahumma salli letak sabdu dekat atas sod tanpa disedari. Maknanya kita tambah sod satu lagi sedangkan tak ada sod kat situ. Kalau kita selawat di luar-luar Luar semayang Tak ada masalah Dengan maksud Dengan maksud Tak ada batal apa Mungkin tak dapat pahala Tapi kalau dalam semayang dia kena-kena dengan sah batal Itu lah ha, tu kat bawah tu dia kata Yang akmalnya Yang sempurna Macam mana Allahumma Salli ala Muhammad ha, Kalau kena Allahumma Salli ala Muhammad Wa ala Ali Muhammad Allahumma Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Boleh baca macam-macam. Nak sambung ke, tak nak sambung ke, nak tarik nafas ke, tak nak tarik nafas ke, tak ada masalah. Ini bukan Quran. Jadi kalau nak baca tak tak tarik nafas pun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Boleh. Tak tarik nafas tu sepatutnya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Patut gitu kan? Tak apa, boleh je Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Baru tarik, tak apa. Ataupun baca yang ikut terbaiknya lah. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Apa tu? Ha, betul ke? seterusnya lah. Sambung ataupun dipanggil berhenti tapi tak tarik nafas. Mati kan? Sepatutnya Allahumma humma salli ala Muhammadin wa ala. Tapi dia baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tak tarik nafas pun. Dia tak panggil curi nafas. Dalam masa tak ada apa. Boleh baca kama okey wa ala ali tu wa ala ali Muhammad keluarga tu kama sallai ta'ala Ibrahim hmm tak ada masalah itu kan wa ala ali Ibrahim tak ada masalah kan wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim tak ada apa kan tak ada masalah kan wa ala ali Ibrahim fil alamin ah, ni, ni masalah fil alamina ada macam gitu fil alamina ada alih tu fil alamina ah innaka hamidum majid ah, tak ada apalah ni tak jarang orang salah ya allah kurniakan rahmat kalau nak tambah sayidina tambahlah sayidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim ataupun kadang-kadang bertukar-tukar Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim Pulak dah tambah tak apa tak apa, tak apa. mana-mana pun <laughs> kejar nak tambah kejar tak nak tambah dalam satu bacaan no problem uh, Okay. okey ya Allah kurniakanlah rahmat kepada Nabi Muhammad dan kepada ahli keluarga Nabi uh, sebagaimana engkau kurniakan rahmat kepada Nabi Ibrahim dan kepada ahli keluarga Nabi Ibrahim kurniakanlah keberkatan kepada Nabi Muhammad dan kepada ahli keluarga Nabi Muhammad sebagaimana engkau kurniakan keberkatan kepada Nabi Ibrahim dan kepada ahli keluarga Nabi Ibrahim di seluruh alam sesungguhnya engkau Maha terpuji lagi Maha mulia pernah terfikir tak kenapa kita kita istilah dipanggil ni selawat ibrahimiyah nama dia selawat ibrahimiyah adalah selawat yang paling afdal selawat yang paling afdal adalah selawat ibrahimiyah dalam banyak-banyak selawat. Macam-macam selawat ada kan? Ini adalah paling afdal. Okay. Pernah terfikir tak? Kenapa kama salli ta'ala Ibrahim? Saya tak cakap orang yang kat depan saya. <laughs> Nanti kan dia perkasan lah. <laughs> Apa yang sebut nama aku? Kama salli ta'ala Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim? Sedangkan Nabi Ishaq, Nabi Ishaq ada, Nabi Ismail ada. Nabi Musa ke, Nabi Isa, Nabi Adam ke? Kama salli ta'ala Adam wa ala Ali Adam. Lagi mantap. Ha. Kenapa Nabi Ibrahim? Pernah terfikir? Dan ke tahu? Tahu tak? Sebab apa? Tau, tahu? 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 tak tahu kan? Sebab. Sebab ketika Nabi Israq dan Mi'raj, Nabi, Nabi naik kan banyak, banyak langit sampai langit ke tujuh. Nabi jumpa macam-macam. Bukan -macam, ha, ramai para Nabi. Nabi Adam jumpa langit pertama. Kan? Jumpa Nabi Idris jumpa Nabi Isa jumpa Nabi Yusuf sebagai sampai ke langit ketujuh. Dekat langit ketujuh ni ada dia panggil Kaabah langit ataupun kita panggil Baitul Ma'mur. Ma Kat bawah ni dia panggil Baitullahil Haram tu yang Kaabah tu. Kat atas dia panggil Baitul Ma'mur. Ma Surah Tur kan, wa tur wa kita bimastur fi wal baitil ma'mur. Tu Baitul Ma'mur. Ma Nabi Nabi naik tu Setiap kali nabi jumpa nabi singgah, oh nabi Adam jumpa, Abu Bashar bagi salam, doakanlah uh, apa? Uh, aku dan, dan umat-umat uh, aku doakan. Nabi, nabi Adam pun doakan. Jumpa pula nabi lain, minta doa, minta doakan. nabi kita kan tawaduk, minta doa. Sehingga dan itu aja, itu aja. Nabi uh, para nabi yang lain yang nabi jumpa, doakan nabi. Tu aja, tak ada borak-borak, tak ada. Sampai ke nabi Ibrahim. Uh, uh, Langit ketujuh Nabi Ibrahim tengah duduk Bersandar dekat Baitul Makmur Yang mana Baitul Makmur ni Kalau Ulama' kata Kalau kita naik atas Kalau je Jatuhkan batu Betul-betul kena atas Kak Abah oh, Jangan cerita Nanti kalau ada angin macam mana <tik> Tak payah cerita kan tu <tik> Nak buat faham Nak bagi faham je Kita pun tak naik kan kat atas tu Kalau kan jatuhkan shuu, pup, Jatuh atas Betul-betul Kak Abah Straight Uh, kemudian dia tengok ada orang. Dia lah itu serupanya Nabi Ibrahim. Macam biasa lah bagi salam. Kemudian minta doa. Minta doa macam Nabi-Nabi yang lain. Doa. doa. Kemudian Nabi Ibrahim borak. Ah, uh, borak ni yang kita boleh Kenapa dia kata Macam mana dengan umatmu Umatmu ni kecil-kecil Orangnya kesian Tak macam umat dahulu Apa Besar-besar Umatmu ni umur pendek-pendek, kesian. ni tu lah bincang. Umat kami dulu besar-besar, badan kuat. Jadi semayang banyak pun tak ada masalah. Engkau nak kena ambil semayang lepas ni, macam mana lah umat kau kesiannya. Dia borak lah pasal umat. Antara yang bila nak berpisah. Nabi Ibrahim kata, kirim salam aku untuk umatmu. Maka kita kenalah jawab. Ha, ni lah kita jawab. Setiap kali yang semayang. Kirim salam. Jadi maknanya, Nabi Ibrahim dia ingatkan kita. Sebab apa? Sebab dia lah dia, daripada dia lah Nabi Ibrahim Ada anak Nabi Ismail Anak, -anak straight Nabi Muhammad ha, Jadi dia macam Kita ni macam cucu cicit dia lah Malah ada kajian kata Kita ni Bukan ikut tu Bukan ikut Nabi Ismail Kita tu masuk Melayu Nabi Ismail tu Belah Arab Dia panggil Bani Arab sana Keturunan Nabi je lah Nabi kita Tapi kita bukan kita tu masuk Melayu Melayu original lah Tak tahulah Kita ni Melayu original ke tidak Ni cerita Melayu original uh, Daripada Isteri Nabi Ibrahim yang ketiga Sebab Nabi Ibrahim ada Siti Isteri pertama Siti Sarah Daripada tu dapat Anak Ishak Yaakob Sampai Bani Israel semua Nabi Musa Nabi Aisyah Zulkifli Sulaiman Daud Semua-semua tu lah Semua daripada Nabi Daripada anak Nabi Ibrahim Yang namanya Ishak Ishak ada anak Nabi Nabi Yaakob Ke bawah Isteri kedua, Siti Hajar. Dapat anak Ismail, turun ke bawah, Nabi kita. Ah, darah yang ketiga. Kanturah nama. Ah, itu daripada Bani Tamim. Oh, lain macam punya. <laughs> Gitulah. Ah, kajian aja Betul tak betul pun. Tak menambah iman, tak mengurang iman pun. Cerita saja sejarah. Ada orang tak, tak cerita pun tak bagi. Alah ah, cerita. Jadi kalau ya pun ya. Kalau tidak pun jadi apa pun. Kita confirm dah keturunan Nabi Adam. Confirm dah. Keturunan Nabi kita semua ni. Nabi Adam. Jadi sekadar cerita dah. Jadi bukan dengan sebab tu kita hebat. Macam tu? Tak juga. Lembek <laughs> tak juga. Cuma cerita lah kan. Tak salah. Eh. ada orang marah sangat cerita benda tu. Tak, tak ada asal dia kata. Tak ada asal. Dan asal ni mungkin daripada Israeliat. Daripada cerita-cerita Bani Israel tu. Ada. Benda-benda kecil-kecil macam ni. Lek lah. Okay habis. Sel Selawat. Jadi kena selawat lah. Selawat yang yang pada tahiyat akhir yang yang akmal yang sempurna yang tadi yang panjang. Fil alamin innaka hamidum majid. Ke-11. Rukun yang ke-11 duduk bagi tasyahud. Ho. Oh, oh. Duduk bagi tasyahud. Maksudnya duduk tu adalah rukun. Tasyahud tu tahiyat, baca tahiyat tu cerita lain. Nampak? Baca tahiyat, duduk nombor Duduk nombor sembilan. Rukun ke sembilan. Baca tahiyat. Dia panggil rukun kauli. Uh, selawat. Duduk nombor sepuluh. Dia panggil rukun kauli juga. Rukun kauli tu rukun yang keluar kat mulut. Rukun perkataan. Rukun yang bercakap. Rukun yang pakai lidah. Rukun fi'li tu rukun yang pakai badan. Pakai gerakan. Rukun uh, qalbi kalbi tu rukun yang pakai hati. Iaitu niat dan tertib. Yeah. Di mana yang ke sebelas ni duduk bila duduk maknanya dah lah. Tadi kita cerita rukun yang keluar dekat kat lidah ni. Ya ni tukar. Jadi maknanya yang ke-11 adalah rukun perbuatan iaitu duduk. Duduk. Uh, bila sebut duduk bagi tasyahud. Hai tasyahud. Apa cerita ni? Bagi tasyahud. Du ketika tasyahud baca tahiyat tu mesti duduk. Yang mana tahiyat tu rukun lain, duduk tu rukun lain. Dan bagi selawat. Maknanya duduk ketika selawat tu mesti duduk. Uh, selawat atas nabi SAW. Padahal kita dah bahas selawat tadi pada rukun yang ke 10. Eh ini bukan cerita selawat duduk tu adalah rukun. Okay? Dan bagi salam yang pertama. Salam tu rukun lain eh, nanti uh, yang ke yang ke-12. Rukun yang ke-12 salam. Kenapa dah masuk siap-siap ni? Tak tak tak. Bukan cerita salam, cerita duduk. <laughs> duduk tu. Maknanya Ketika baca tasyahud mesti duduk, ketika baca selawat mesti duduk, ketika bagi salam mesti duduk. Kerana duduk tu adalah rukun. Three in one. Ha, jadi apa cerita dia? Nak cerita apa ni? Kata duduk dah lah. Sebab tadi dah kata dah. Tahiyat dah masuk rukun dah. Selawat dah masuk rukun dah. Dah ada nombor dia sendiri. Sekejap lagi salam dah ada nombor dia dah. Kenapa nak kata duduk bagi tasyahud. Duduk bagi selawat. Duduk bagi salam. Cakap duduk dah ha? Eh ada sebab. Sebab dia sebab dia uh, apa sebab dia? Uh, Okey, kalau orang yang tak boleh duduk adakah dia wajib baca tasyahud? Tahiyat? Wajib lah sebab cerita lain-lain. Dia kata, eh, tasyahud baca ketika duduk. Jadi aku tak boleh duduk. Kenapa tak boleh duduk? Dia sakit. Buatlah masalah apa pun. Bila aku tak boleh duduk, tak payah baca tasyahud lah. Ha, ah, dia silap. Kalau dia sekali kan. Sebab tu dia asing kan. Duduk, baca tasyahud. Cerita lain. Cerita lain-lain. Jadi maknanya, kalau dia tak boleh duduk, tetap juga kena baca tasyahud. Tapi dimaafkan lah duduk dia. Sebab dia uzur. Sebab dua tu cerita berbeza. Kemudian dia selawat. Dia tak mampu juga. Tadi, habis tadi tu cerita tasyahud. Nak baca tahiyat, duduk. Tak mampu. Okey, tak mampu tak apa. Lepas dah baca tasyahud, nak baca selawat. Nak selawat kena duduk. Dah baca tasyahud pun, tak mampu. Baca selawat pun tak mampu jugalah. Okey, tak apa. Tak duduk. Sebab, uzur. Lepas tu salam. Eh, salam kena duduk. Kan tadi dah, eh, tak, tak. Cikita lain-lain. Mana tahu salam boleh duduk? Sebab yang dia tak boleh duduk lama. Dia boleh duduk setakat 2-3 saat. 2-3 saat boleh duduk. Salam berapa saat eh? 1-2 saat eh. Jadi salam dia kena duduk. Sebab tu dia asing kan? Dia bukan, kalau dah baca tahiyat, tashahud, dah baca duduk, eh, dah baca tak duduk, eh, sebab dia uzur, tak apalah, uzur, bacalah. Macam mana boleh baca uzur? Tak ajalah baca berdiri ke baca baring, kita bahajak lagi yang tu. Oleh kerana, dia teruzur untuk duduk, tak mampu untuk duduk, maka wajib baca tashahud. Okey? Sebab tashahud panjang. Selawat sekali yang tu, okey? Tapi masa salam, dia boleh setakat nak duduk 3 saat. Lepas tu dia kena baring balik, contoh. Atau dia kena berdiri balik. Maka dia wajib duduk Assalamualaikum warahmatullahi Dia tak boleh Alang-alang aku baca tasyahud Sampai salam Tak boleh Cerita lain-lain nah. Kalau begitu Tapi biasanya Kalau dah tak mampu duduk tu Tak mampu semualah Itu biasa Tapi tak semestinya Ada orang tak boleh duduk 5 saat Lebih 5 saat dia tumbang Maksud dia adalah Sakit tu sakit ni Tapi setakat 5 saat boleh Tak sakit pun Maka Maknanya Ketika dia salam Dia kena duduk Duduk Uh, walaupun ketika tahiyat dia baca berdiri. Ada ke? Ada. Oh, macam orang tukar mm um, tukar ka, bukan tukar apa dia panggil eh? Gebok ni. O. Tukar gebok boleh duduk o. tak? Tak boleh. Habis kena tidur ni. Oh, jatuh gitu, dong gitu. Sebab dia gitu kan. Dia mula-mula jahitan lah tak jahit kan dia punya tu belum <laughs> masa mula-mula tu. Maka dia kena baring. Ha, kalau baring-baring Maka tak boleh duduk. kalau tak boleh duduk semua, tak apa. Bacalah kerajaan baring. Semua. Tapi ada orang, dia hanya boleh berdiri, tak boleh duduk. Mana baca tahiyat berdiri, berdiri. Pelik lah sikit. Kau antidal. Biasanya sujud pun tak boleh lah. Takkan sujud boleh. Tapi duduk tak boleh. Tak logik. Biasanya sujud tak boleh. Maka sujud isyarat. Macam rukuk juga. Jadi tiga kali yang dia rukuk. Nampak macam tiga kali. Tapi kali pertama rukuk, dua kali itu adalah ha, sujud. Sebab dia tak boleh ke bawah. Kemudian masa tahiyat, ha, baca tahiyat, berdiri. Tangan tak kawal lagi ni. Illallah, tak payah. Ha. Ke cik, <gila> tak payah. Maksudnya straight aja Baca lah. Okay. Dia boleh duduk kejap aja Lima saat boleh duduk. Maka masa nak bagi salam dia kena duduk. Gitu lah. Ha kalau boleh kalau tak boleh duduk langsung barulah semua dia, itu tu, apa cerita ni tujuan nak bagi nak cerita kenapa dia asing-asing kan duduk bagi tasyahud dan duduk bagi selawat dan duduk bagi salam apa cerita gitu cekik duduk dah lah nak bagi tahu ada cerita ada cerita Itu. Uh, tu macam tu juga kalau dia tak boleh baca tapi boleh duduk wajib duduk tak? Kalau kita gabungkan duduk dan baca, maknanya kalau aku dah tak boleh baca, tak payah duduk. <laughs> Sebab gabung, oh cerita lain-lain, cerita lain-lain. Kenapa dia tak boleh baca? Boleh jadi dia buat pembedahan apa-apa ke? Tak boleh baca? Oh. Tak boleh baca. Maka teruzur daripada baca. Duduk. Eh, duduk wajib. Baca. Baca macam mana nak gerak? Tak boleh gerak mulut. Adalah kanser ke apa ke, barah ke, nak jahit tu, jahit ni ke. Mulut dia kan? Tekak dia ke? Dalam ni peti suara ke? Yang masalah. Jadi, bila jadi gitu dia duduk. Ah. Kena duduk ke? Eh, kena duduk buat apa? Dia bukan boleh baca. Eh, kena duduk. Duduk cerita lain. Baca cerita lain. <laughs> Itu tujuan nak bagi tahu. Kadang-kadang, boleh duduk, tak boleh baca. Kadang-kadang, tak boleh duduk, tapi boleh baca. Maka, kena baca. Okay. Kalau tak boleh baca, tapi boleh duduk, wajib duduk. Berapa lama nak duduk? Duduk kadar bacaan, kadar normal. Kebiasaannya baca berapa, berapa saat. Maka, dia kena duduk. Macam tu. Dia tak boleh baca atas sebab-sebab sakit tadi. Maka dia masih dia masih dia sujud. Kemudian lepas dia sujud, dia pun tahiyat. Dia pun duduk. Agak-agak berapa saat? 15 saat kot. Okay, agak-agak. Baca hati. Eh. Bagus juga. Boleh, boleh tahu kan baca. Ah, salam. Tapi duduk tetap kena duduk. Ataupun mungkin dia baru masuk Islam. Kalau asyhadu hari ni, terus kena semayang. Sempat tak? Nak apal patihah? Tak sempat. Allahu Akbar mungkin biasa dengar kawan-kawan sebut. Senang aja. Assalamualaikum biasa lagi dengar. Maka apa yang dia tak boleh? Tahiyat dia ingat. Tahiyat dia memang tak ingat. Dia kena semayang. Dia kena berdiri, berdiri. Baca Fatihah boleh? Tak boleh. Dia diam. Dia ada step dia. Boleh tak baca apa-apa zikir pendek? Subhanallah ke? Boleh. Ha, baca subhanallah. Sehingga agak-agak habis uh, Fatihah. Lebih kurang 25 saat. Baca. Subhanallah. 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 Apa yang dia boleh baca? Baru Islam ataupun tak reti apa benda pun ah tak payah macam apa tapi kena berdiri juga kadar 25 saat kadar Fatihah tadi. Lepas tu rukuk intidal sujud masa tahiyat duduk. Duduk tahiyat. Duduk tahiyat tapi tak baca bagilah agak-agak masa 10 saat kiralah sendiri berapa lama dia punya jarak atau masa tu. Kemudian salam. Selawat salam boleh. Eh salam boleh selalu. Sebelum masuk Islam pun dah bagi salam. Assalamualaikum wassalamualaikum. Ah maka wajiblah salam. Wajib salam. Habis tu awal-awal tengah diam tu itu duduk bagi tahiyat. Tapi dia tak mampu tahiyat, maka duduk saja. Tahiyat dia maaf. Selawat, dia tak mampu selawat, duduk wajib. Salam, dia mampu salam. Salam dan duduk. Duduk dalam masa yang sama, salam. Maka Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sebab tu dia asingkan. Duduk bagi tasyahud dan bagi selawat dan bagi salam yang pertama. Dia asingkan. Jadi kita dapat faham kat sini sembahyang. Mula berdiri, akhirnya duduk tu semayang kita. Bermula dengan berdiri, diakhiri ni, disudahi dengan duduk. Duduk. Okay. Uh, sikit, kita panjangkan sikit lagi. Sebab dia ringkas sangat. Um, imam yang memanjangkan doa selepas tahiyat. Tahiyat akhir. Habis. Fila alamina inaka hamidun majid. Sunat baca doa. Sunat baca doa. Okay. Sunat baca doa itu secara umum. Mula-mula baca tahiyat rukun, kemudian selawat atas nabi rukun, kemudian selawat atas keluarga nabi sunat ba'at. Tayak akhir ni, sunat ba'at. Kemudian uh, sunat baca kama sallaita ala ibrahim sunat haiah. Kemudian lepas pada tu sunat baca doa. Sama ada doa yang warid daripada nabi ataupun doa reka sendiri dengan syarat bahasa Arab. Yang biasa yang daripada nabi tu ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ada juga yang panjang sikit. Allahumma filli doa tu. Allahumma filli ma qaddam tu wa ma akhar tu wa ma asra tu wa ma a'lan tu wa ma asra tu wa ma anta. Anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru la ilaha illa anta. Bisa dengar? Allahumma inni a'udzu bika min qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masjid dajjal. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'ati ataupun seumpama so, doa-doa tu lah. Okey. Habis kat situ. Itu secara umum. Tapi bagi imam, lepas habis tahiyat, Lepas habis tahiyat. Berapa saat tahiyat tu? Biasanya. 10 saat ada? Tak biasa kira kau. <laughs> tahiyat. 10 saat rasa ada kot. Ada. 15. Okey. 15 saat. Sampai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sampai situ eh. Sampai situ je. Sampai situ. Lebih kurang 15. Okey. 15. Rasa lama 15. Tak apalah 15. Kemudian dia akan baca. Kamal salat ala Ibrahim. Kan. Okay? Okey. Itu secara umum. Tapi pastikan lepas wa'ala Ali Muhammad, jangan lebih 15 saat. Termasuk nak baca kama ta'ala Ibrahim, nak baca doa, ah, nak baca apa sekalipun, jangan lebih 15 saat. Mana ambil 15 saat? Ambil daripada tahiyat tadi. Kalau 10, 10 lah. Tadi cakap 15, 15 lah. Cakap 20, cakap, cakap 20. Yang nak ambil saat tu adalah ambil dekat tahiyat tadi tu. Biasanya baca berapa lama? Kalau baca biasanya 10 saat, ah jangan lepas Allah masalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, jangan lebih 10 saat nak baca kama salat ala Ibrahim ke nak baca doa apa ke jangan lebih 10 saat kerana tahiyat tu 10 saat kalau kata 15 jangan lebih 15 jangan tu bukan maksud batal jangan tu maksud imam yang memanjangkan lebih imam yang memanjangkan uh, baca doa yang tadi lepas wa'ala ali Muhammad lebih daripada kadar masa bacaan tahiyat ukurnya makruh jadi kalau kama salat ala Ibrahim sampai habis tu memang cun-cun dah tapi kalau baca doa ah sikit je, dia akan jadi lebih sikit. Maka kat situ, hukum makruh. Sebab apa? Sebab makmum lah. Sedangkan ianya sunat. Baca sunat tu. Baca doa ah tu. Baca kamar soleh ta'ala Ibrahim. Dan uh, doa. Ah. Sunat tu sangat dituntut. Tapi sebab solat jemaah, dia ada beza sikit bagi imam. Jadi hukumnya makruh bagi imam. Sebab apa makruh? Sebab makmum. Sedangkan ianya sunat. Tapi untuk menjaga makmum, kalau buat juga, lebih juga masa tu jadi makruh. Sebab apa? Sebab makmum. Nak jaga makmum. Tak semua makmum. Kaki dia boleh tahan lama. <laughs> Ada makmum kalau saya ingat. Masa dah. Masa dah. solat salat Ibrahim tu dah. dah. dia tak hilang khusyuk dah. Lepas tu dia habis baca dah tunggu. Bila nak salam ni. Bila nak salam. Bila nak salam. Bila nak salam. Hmm. Jaga macam tu sekali Ya jaga Sedangkan sunat baca doa ah ni Ya sunat baca doa ah. Walaupun sunat baca doa ah, Jaga makmum lagi penting Imam jaga makmum lagi penting Daripada ambil sunat tu Tak semua orang Ada orang terkepit Semua <gur'> yang rapat <sempat, gur'> <khabar, gur'> Besar sini, besar sini Dia tengah-tengah ha, Terkepit dia Bilalah nak habis, bila nak habis Sebab tu dia jadi makruh kat situ uh, Ada yang sakit Ada yang macam-macam lah Makruh Tapi taklah sampai batal apa Hukum imam tadi makruh Hmm. Okay Habis kalau macam tu Nak baca doa juga Nak baca kamar solat ala Ibrahim juga Tak boleh lah Macam mana Tapi saya nak Suruh kira balik lah Berapa lama masa tadi Betul kira balik lah uh, Daripada At-tahiyya tu sampai Wa'ala Muhammad Berapa lama Lepas tu baca kamar solat ala Ibrahim Sampai kami minakamidun majid Berapa lama kena baca doa Kira dah sendiri balik Saya tak sempat nak kira Berapa tu. Tapi hukum dia gitu Makro Jadi habis tu macam mana Nak baca juga doa tak nak baca juga Kalau baca kamar salat ala Ibrahim, habis Ngam-ngam. Lah, habis nak baca doa juga. Maka kena pilih satu. Nak mengelakkan makroh, pilih satu. Sama so, mana pilih kamar salat ala Ibrahim, atau pilih doa. Mana lagi afdal? Kita akan kata kamar salat ala Ibrahim tak? Ah? Tidak. Kalau nak pilih, kalau nak pilih. Afdalnya doa. Tinggal kamar salat ala Ibrahim. Kalau nak pilih sebab nak mengelakkan makruh tadi. Kalau nak hantam, hantam sajalah. Kau makmum, kau punya pasal lah, ha, boleh je. Buatlah gitu. <laughs> Buatlah nak buat gitu. Cuma makruhlah. Biasa orang tak peduli apa aku. <laughs> aku banyak nak doa ni, banyak doa ni. <laughs> banyak benda nak minta ni, tak dapat-dapat lagi ni. Tak peduli apa? Boleh lah. Tapi kalau nak jaga yang terbaik, solat jemaah yang terbaik Maka dia kena jaga yang, yang dia kena pilih salah satu Yang Bila dia kena pilih salah satu Sama ada kamar solat ala Ibrahim Ataupun doa Maka afdal pilih doa Kerana apa? Kerana Tak ada ulama' pun Tak ada satu mazhab pun Kata kamar solat ala Ibrahim tu wajib Rukun Tak ada Tapi ada ulama' Walaupun pendapat tu Pendapat daif Pendapat minoriti se Sebahagian kecil ulama' Mengatakan baca doa tu wajib Bukan mazhab syafi'nya Tapi wajib Ada oleh kerana ada ulama' kata ianya wajib Maka dia martabat naik sikit Daripada yang Ijma' ulama' kata sunat Iaitu kamar salat al-ibrahim Tak ada ulama' pun kata wajib Maka mana lagi besar daripada Doa Ada tak ulama' Walaupun seorang dua jadi Walaupun pendapat tu jarang-jarang Pendapat doa' pun, Ada tak yang cakap wajib Ada Maka walaupun kita kita sunat Macam ni Ada Maka dia naik martabat Lebih sikit daripada sunat Afdal Macam tu juga Macam tu juga doa iftitah. Doa iftitah sebagian ulama kata wajib. Ah sebagian ulama maka tinggalkan hukumnya makruh. Tinggalkan doa iftitah walaupun sebenarnya sunat. Sebab ada ulama kata wajib, tapi bukan macam Syafi'i lah. Tapi dia bukan sunat biasa. Dia macam tengok tempat sujud. Ada tak ulama kata wajib? Tengok tempat sujud. Mata tengok tempat sujud. Mana ada? Maka dia sunat. Ada tak ulama kata wajib? wajah tu wajah lebih fatar sama wajah Allah. ada, maka dia naik lebih daripada tengok tempat sujud. Kalau nak tengok dari segi uh, martabat dia, itu namanya sunat. Tengok tempat sujud sunat. Angkat ni, ilallah. Ada tak ulama kata wajib? Tak ada. Jadi namanya sunat. Tapi kalau ada je ulama kata wajib, bukan ilallah kat mulut tu, ilallah yang tangan. Saya nak tunjuk tangan ni. <laughs> ilallah tu wajib. <laughs> Rukun ni, tangan tu. Tak ada pun ulama kata wajib. Maka dia kekal sunat. Tapi doa iftitah ada ulama kata wajib. Walaupun minoriti, walaupun pendapat doa iftitah sekalipun. Dia naik pangkat afdal. Tinggal hukumnya lah makro. gitulah lah. Sebab tu, kalau nak pilih, pilih doa. Jangan pilih kamar salih ta'ala Ibrahim. Kalau nak pilih. Kalau nak bantai je aku peduli apa, bantai aja semua. Biar. <laughs> Boleh. Ah, ha, kalau makmum memanjangkan. Makmum memanjangkan ada dua jenis makmum. Kita ambil terus yang berlaku senang. Kita duduk perhati-perhati gitu lah. Ada dua jenis makmum yang memanjangkan. Yang pertama, dia panjang baca doa. Imam salam, dia tak salam lagi. Satu. Yang kedua, imam panjangkan, eh, makmur panjangkan sujud. <laughs> dia panjangkan sujud. Ada dua lah, sama lah tu. Imam dah bangun lah, dia tak bangun. Kita ambil, uh, kita ambil yang tadi, soalan yang tadi. Imam, eh, bukan imam, Makmum memanjangkan. Imam dah salam, makmum uh, masih lagi baca masa baca doa baca apa suka hati dia lah yang dia baca rukunnya harus tak makruh sebab apa tak makruh kerana tak ada rukun yang ketinggalan daripada imam tak ada rukun fi'li yang baru tepat tak ada rukun fi'li tak ada rukun perbuatan yang kena tinggal dengan imam ada tak last sekali kan duduk makmum imam duduk makmum dah duduk lepas tu imam dah salam itu rukun qauli bukan rukun fi'li maka tak ada yang tinggal Ya, makmum tadi memang tak tertinggal pun walaupun satu rukun. Rukun apa ni? Rukun fi'li. Jangan salah faham, bukan rukun rukun fi'li. Rukun perbuatan. Sebab last kali semayam adalah duduk. Imam dah duduk, makmum dah duduk. Kemudian imam salam, makmum masih lagi tak salam. Rukun qauli, maka rukunnya harus. Harus. sunat pun tidak, makruh pun tidak, harus boleh. No problem. Buat pun boleh, nak salam dengan imam pun boleh. Kenapa makmum gitu? Sebab dia nak baca doa, ah, nak baca macam-macam. Ataupun mungkin imam tak baca kamar solatan Ibrahim ke, dia tak sempat baca dan sebagainya. Boleh. Tak makruh, hukumnya harus. Um, berbeza dengan yang sujud. Uktuh makruh? Sujud tak akhir? Okay? Imam dah bagi arahan. Allahu Akbar. Maksudnya bangun. Bangun untuk baca tahiyat. Dia masih lagi sujud. Maka dia ketinggalan satu rukun fi'li dia panggil iaitu duduk dia tak duduk lagi dia ketinggalan satu. Hukum ketinggalan satu makruh. Dua makruh juga. Ketinggalan maknanya imam dah pergi dua cepat dua kalau lah dua. Uh, dua rukun fi'li rukun perbuatan. Tiga batal. Tapi tak boleh lah bagi contoh tahiyat sebab tahiyat dah habis dah. Ha. dia tak boleh campur rukun qawli, rukun fi'li campur tak boleh. Maksudnya imam dah dah duduk makmum masih lagi sujud. Maka makmum ketinggalan satu rukun fi'li iaitu duduk. Kemudian imam baca tahiyat. Dah habis tahiyat baca imam. I makmum ketinggalan dua. Ah, tak, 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 tak. Imam baca selawat. Makmum ketinggalan tiga. Imam salam. Makmum ketinggalan empat. Oh, tak, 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 tak. Rukun kawli dia tak kira. Dia hanya rukun fi'li je kira. Jadi maknanya kalau kita ambil contoh tu tak boleh. Kita ambil contoh lain lah. Uh, kita ambil contoh sujud. Uh, intidal lah. Intidal. Uh, dia rukun sama-sama imam. Imam intidal. Dia rukun lagi. Ketinggalan satu. Imam yang tidak dia rukuk lagi ketinggalan satu. Okey. Lama sikit dah jadi makruh dah. Sebab tu patut dia kena naik terus kan? Okey. Imam sujud dia dia dah dah ketinggalan dua. Makruh juga. Makruh. Makruh dah, makruh dah. Imam angkat dia kepala, makmum yang rukuk tadi batal. Nak bagi tahu jarak dua rukun tu je bagi tahu. Makmum tadi batal kerana telah ketinggalan daripada imam dua rukun. Dua rukun tak panjang pendek tak kira dua rukun tanpa uzur. Ha, dia ada yang dimaafkan tiga rukun panjang kita masuk lain kali bab tu panjang. Bab tiga rukun panjang, dua rukun dua rukun panjang. Eh, tiga rukun panjang, dimaafkan dua rukun, dimaafkan tiga rukun panjang yang belakang ni, bahagian kedua ni. tambah lagi tu. Muka surat 156. Sekarang baru 35. Insya-Allah 2026. <laughs> Rasulullah lama je progres dia. <laughs> Okey. Nah, dia akan masuk. Yang mana yang dimaafkan tiga rukun panjang? Imam sujud yang kedua, dia masih lagi berdiri. Tak ada masalah. Masalah muafik masuklah. Tu nanti. Okey. Jadi bila imam sujud, Eh, eh, bila imam dah bangun dia masih lagi sujud dia cuma ketinggalan satu rukun rukun kauli tak kira rukun fi'li tinggal satu jadi dia lama ah, hukumnya makruh malah imam dah salam dia masih lagi sujud masih lagi tak batal tapi hukum makruh makruh perbuatan tu nampak keji sebab tu makruh keji tak keji tu huduh lah keji tu bahasa dulu nampak huduh tak dia seorang tonggek itu. Tonggek apa? Tonggeng. <tonggak> seorang Orang lain habis dah. Atah tengok. Eh dia ni tak bangun lagi. Kan dia jadi keji. Kerana tu hukum makruh. Hukum makruh. Abi tu nak doa. Kan sujud tak akhir kan? Doa. Tahu tak dalam semayang ada dua, ada tiga tempat. Doa yang uh, mustajab. Pertama pendek aja, Iaitu walau ada doa kat situ. Oh, Rabbi fili wali walidayya. Lepas tu baru amin. Tu pendek. Doa juga mustajab. Tapi jangan lama sebab walau dalin kan nak kena amin terus. Jadi dia satu dua saat je. Sekarang situ ada ulama kata doa dia Rabbi fili wali, wali daya. Sebab tu yang pendek nak orang nak doa panjang-panjang. Lepas tu amin. Okey. Satu tempat. Tempat yang kedua, afdal doa adalah sujud. Bukan sujud terakhir. Mana-mana sujud. Cuma, yang terbaik adalah sujud yang paling yang paling khusyuk. Sujud tu rasa sedap. Paling sedap, paling khusyuk. Itulah yang paling afdal. Mana-mana sama ada sujud pertama, dua, tiga, empat. Cuma masalahnya kita tak khusyuk. <laughs> sujud pertama tak, sujud kedua pun tak, sujud ketiga pun tak, sujud empat pun tak. Bila kita semua tak khusyuk, ada lapan sujud. Ha, lapan kan? Empat rakan ada lapan sujud. Last kali dah ni yang terakhir, sujud yang ke-8. Tak khusyuk juga. Sebab tu kita doa kat situ. Bukan semestinya kena doa sujud terakhir. Kecuali semayan hajat, nanti kita buat serat, apa, serat, apa, ser, selari sama-sama. Nanti kan ni, sujud pertama, ni sujud kedua. Tak cantik lah semayan jemaah. Sebab tu dia kata nanti sujud akhir kita lama sikit, kita baca doa sikit. Sebab itu dari segi nak semayan hajat, nak bagi serata, sekata. Ini bukan. Ini bukan cerita pasal tu. Ini cerita sujud manakah yang kata makbul doa. Semua sujud. Ya, dan yang mana-mana pun. Tapi yang terbaik adalah sujud yang kita rasa hamba sangat. Paling khusyuk rasa hamba masa sujud tu. Dan uh, oleh kerana kita tak khusyuk-khusyuk pun berapa kali sujud pun 8 kali, maka yang ke 8 tu tak ada sujud dah apa ni? Macam mana? Itu yang lama kat situ. Okey. Uh, tempat makbul ya tempat makbul. Ada satu lagi tempat, iaitu sebelum salam. Yang kata doa tadi tu. Sebelum salam. Dalam tiga-tiga ni, yang paling afdal, yang paling mustajab nombor satu, sebelum salam. Yang kedua, sujud. Yang ketiga, yang tadi adalah sebelum amin. Jadi kenapa sibuk duk tonggeng duk sujud situ? <laughs> Terlepas nanti imam salam, Doa ha? Sebab situ lagi afdal daripada sujud. Dan apabila dia tak sujud lama, dia terus ikut imam, hilanglah makruh dia. Kalau dia tak jadi makruh. Dah lah makruh. Sebab dia nak doa hanya pasal. Jadi doa masa bila? Fil alamina ha, innaka Hamidum Majid. Ah, dia doa. Imam salam, imam tak salam, dia punya pasal. Aku nak doa. Doa Banyak-banyak kat situ tempat yang mustajab. Jadi itulah jalan keluar dia. Bukan tu, tu dia sujud. dia seumpama askar bila komander bagi arahan apa apa yang bawah belakang askar apa tu prebek ke apa depan kan tidak semua. yang tu pakai ikut saya biasa tengok TV je kiri kanan kiri kanan kan dia suruh kuat tu seorang tu yang belakang tu dia panggil apa tu betelin dia panggil yang pakai ikut perak, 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 perak Perak, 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 perak Ha, Dia panggil apa kan? Tengok dia punya kaki tu. Sama kan? Pru, Cuba bila komander dia kata. Komander dia panggil. Betul tak komander? Hantam sajalah. Bila yang depan komander tu kata. Kiri pusing. Semua pusing. Ada seorang aja Tak pusing. Lepas tu baru dia pusing. Agak-agak kenapa dia? Kau main sini. Pumping 100 kali. <laughs> betul tak? Ha. Askar dia. <laughs> ha. Sebab apa? Padahal Allah. Bila komander suruh. Kiri pusing. Terus pergi kan? Alah Kiri pusing dia pun Garu Garu gata-gata Baru pusing <laughs> Satu dua saat je lambat Asal kena pumping sampai 100 Kalau perbarisan tu Takkan menang lah Kalau macam tu Takkan menang Maknanya tak cantik Itu baru menghadap Tuan ku Masa tu masa menghadap Tuan ku kan Buat perbarisan kan Hari-hari Apa Hari uh, Merdeka ke apa Ke perbarisan tu tu baru Baru menghadap Tuan ku Ini Malikul Mok Raja segala raja tiba-tiba ada seorang yang tertonggeng seorang-seorang kat situ dia seorang tak settle-settle lagi ha, sebab tu hukumnya makruh kerana tak cantik jadi tak cantik jemaah tu jadi tak cantik sebab kita sembahyang dia seumpama satu kumpulan pergi uh, satu kumpulan uh, yang nak mempersembahkan ibadah pada Allah jadi jadi markah tu akan diberi berdasarkan kepada kumpulan bukan berdasarkan kepada ketua saja tidak dia termasuk juga yang belakang belakang ni jadi bila macam tu kurang sikit kerana dia waktu hukumnya makruh dia seorang-seorang. Tapi macam mana pun tak batal. Sebab ada orang kata batal sebab dah lebih empat rukun dah. Dikira apa? Duduk, tahiyat, selawat, salam. Dia masih lagi sujud. Empat rukun dah. Oh, batal tak. Dia kira satu rukun je. Rukun fi'li sahaja. Cuma makroh lah. Makruh dan tak cantik. Tak cantik. <coughs> macam ni Haduh, haduh, haduh. Ini panjang ni. Kita sikit je. Salam ni sikit. Sikit je. Tak sempat. Panjang. Sebab bawa 8.15. Ada lagi 5 minit. Ataupun 7 minit. Hmm. Tak masuk sikit lah. Yang ke-12. Qalan ma'alif rahimahullah ta'ala. Dan yang ke-12nya. Memberi salam yang pertama. Memberi salam yang pertama. Maksudnya bagi salam yang pertama ni adalah uh, rukun. Mesti bagi salam. Salam dia sampai mim saja. Assalamualaikum. Sampai mim je. Memberi uh, uh. sampai mim Assalamualaikum warahmatullahi tu sunat. Warahmatullahi tu sunat. Okay. Jadi kalau dia seorang makmum kalau dia seorang makmum, manalah yang tiga belah ni. Tak jumpa, cari pula Okay. Kalau dia seorang makmum, dia baru masuk, dia baru masuk, Imam Assalamualaikum ni, eh. dia Allahu Akbar. Pastikan raw dia, dulu, baru Mim Imam. Mim tu Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi imam assalamu alai dia Allahu ak assalamu alai dia Allahu akan barkum <goda> dia bar dululah Allah bar dulu <goda> kum dapat dapat apa dapat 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 jemaah dapat 27 tapi 27 apa 27 RM 27 sterling ah dapat dapatlah 27 RM ah naik sikit ah boleh rm 4 lebih. <laughs> Dapatlah uh, uh, 27 RM. Kan dapat 27, bila dapat jemaah kan dapat 27. Habis orang yang imam Allahu Akbar, dia Allahu Akbar, itu dapat 27 juga. Tapi 27 pound sterling. <laughs> uh, uh, jadi ada beza. Habis yang masbuk, nak tambah satu rakaat. dapat 27 juga. 27 USD ke? Ya? Kita okay. Saya nak bagi contoh. Kita kan mata duitan. Sebab tu bagi contoh duit mudah faham. 27 tetap 27. Tapi nilainya berbeza. Jadi, Imam Assalamualaik dia bar imam kum. Ra dulu baru mim. Maka dapat jemaah. Dapat berjemaah. Uh, tapi, uh, adakah dia boleh duduk? Tak boleh duduk. Kalau dia duduk, batal semayang ni. Dia tak boleh turun duduk. Terus semayang gitu aja. Kalau dia duduk, batal. Yang dia wajib duduk ni macam mana? Dia Allahu Akbar. imam tak ada tak ada apa-apa lagi. Maka dia wajib turun. Bila dia turun on the way turun tu imam assalamualaikum dia duduk je. Kum, assalamualaikum warahmatullahi. Dia kena standby untuk bangun. Bila dia boleh bangun? Bila assalamualaikum yang pertama tu boleh bangun dah. Tapi sunat tunggu dulu. Yang kedua, sambil-sambil baca pun boleh. At-tahiyatul mana yang sempat. Kalau tak nak baca pun tak apa. Sebab dia dalam perjalanan tadi imam dah bagi salam. Kemudian imam Assalamualaikum warahmatullahi yang kedua baru dia terus bangun. Tapi kalau dia baca dia duduk-duduk duduk, di attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lil imam Assalamualaikum warahmatullahi. Dia kata baca tahiyat. Yang tadi itulah yang takbir terus duduk tadi tu. Oh. Mestilah baca sampai habis. Aku rajin. Imam salam yang kedua. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam salam yang kedua. Lepas tu habislah. Dia Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Batas mayam. Makmun tadi. Batal. Pantai dengan bangun je. Bila salam yang kedua bangun. Nak nak salam yang pertama dah dibenarkan bangun. Tapi afdal tunggu sampai salam yang kedua bangun terus. Jangan baca apa-apa. Lepas salam yang kedua tu, imam salam yang kedua jangan baca terus bangun. Dia tak boleh tunggu. Tapi kalau masa dia Allahu akbar, imam dah mim, tak boleh turun langsung. Turun batal. Semayang ni. Dan ni semayanglah sampai empat-empat lah tiga-tiga. Hmm. Dan disebut memberi salam yang pertama, sekurang-kurangnya Assalamualaikum. Dapat kita tahu, uh, apa kesudahan sembahyang ni, uh, apa keluarnya dengan salam. Ada hadis satu hadis, Miftahus Salah At-Tuhur. Pintu atau apa, kunci solat adalah bersuci. Uduk. ialah itulah kunci dia. Uh, wa tahrimuha at takbir yang mengharamkan dia takbir takbiratul ihram sebab tu kita panggil takbiratul ihram takbir yang mengharamkan haram apa sebelum takbir boleh lompat boleh sebelum takbir boleh makan boleh semua boleh buat tapi lepas takbir semua tak boleh sebab tu dia panggil takbir haram takbiratul ihram tu takbir haram lah takbir yang mengharamkan yang sebelum tu boleh dah tak boleh dah lepas takbir okey uh, wa tahrimuha at takbir yang pengharaman ni sembahyang ni yang haram pengharamannya adalah takbir dengan takbir haram dah yang boleh buat dah jadi tak boleh wa tahliluha at taslim dan yang menghalalkannya adalah salam jadi nak nak buat balik nak makan nak apa ni dengan cara salam kerana itulah sebahagian ulama mengatakan sunat apabila nak berhenti solat dengan sebab darurat salam walaupun tengah berdiri rakaat kedua ke baru eh, tak boleh ni ada benda darurat apa darurat contoh Ha, tadi parking kereta kat luar terlupa nak mati enjin macam sedekah je eh. macam nak sedekah je eh. dia tengah semayang rakat pertama rakat kedua baru ingat ha. antara agama kita ni hukum hakam agama dia ada tujuan istilah yang istilah moden sekarang dia panggil maqasid syar'iyah maqasid tu maksud apa? Maqasid tu dah, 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 dah asalnya jadi masuk bahasa Melayu kata tu. Maqasid maksud. Cuba tengok kalau kalau AJ kot Jawi boleh nampak terus. Oh maksud, letak baris jadi lain. <laughs> maqasid tu maksud. Tukar baris je. Maksud. Syar'iyah tu hukum hakam. Jadi maqasid syar'iyah adalah kenapa hukum hakam ni ada? Kerana tu, kerana ada kerana. Uh, maqasid syariah maksud hukum hakam tu Hikmah hukum hakam tu. Hukum hakam tu terjadi kerana. Kenapa haram kerana? Kenapa boleh kerana? Kenapa tak boleh kerana? kerana tu. Tu panggil makas syariah. Kenapa haram minum arak? Tu makas syariah tu. Kerana antaranya kena jaga akal. Makas syariah antaranya jaga akal. Apa sahaja yang menyebabkan akal tu hilang, maka syarak jaga. Haram. Tak boleh. Itulah. Kenapa... Uh, kenapa tak boleh uh, kena kahwin dulu Biar, Dua sekali dapat anak kerana nak jaga nasab. Ha, antara maqasid syar'iyyah adalah jaga nasab. Antaranya jaga agama. Ha, jaga agama. Agama Islam eh? bukan agama lain. Agama Islam. Jaga agama. Ha, jadi kerana tu hukuman murtad pancong. Kenapa? Teruknya. Jaga agama. Ha, tu lah maqasid. Jaga maruah. Jaga macam-macam lagi. Kenapa? Kena tutup orat. Kerana nak jaga maruah. Dia ada enam. Ada enam. Yang, yang, nak jaga. Jadi, uh, antara uh, yang nak jaga adalah harta. Jaga harta. Kenapa uh, boleh batalkan semayang sebab nak selamatkan harta? Boleh. Dia bukan mata duitan ke? Tidak. Tak dia, dia, tak panggil mata duitan. Kerana antara makasir syaraiyah adalah nak jaga harta. Jadi harta sekarang ada kat luar. Ya, dan harta tu pula mahal. Dan pula kunci terlupa lupa nak macam mana. Tengah semayang. Semayang tu wajib. Boleh batal? Maka si Boleh. Okey. Masa nak batal tu. Macam macam mana cara? Jumur ulama kata. Belah gitu aja. Cepat-cepat pergi. Balik rumah terus. Kenapa? Terlupa nak tutup. Masak kari. Panah kan? Lepas tu datang. Tengok-tengok dah setengah jam dah. Agak-agak jadi apa? Nak selamatkan harta tu. Balik belah gitu. Tengah semayang baru teringat. Belah gitu. Kita tengah semayang. Lah. Ingat tak? Tak takbir lah ingat macam-macam. Masa tak tak takbir masa tu lah Lupa itu lupa. Ini. Allahuakbar Cucu-cucu-cucu datang. Ha, biasa kita kalau tu nak cari barang tak semayang. Memang jumpa. Ha. Uh, tu belah gitu je boleh. Apa-apa nak jaga, nak jaga anak ke tinggal terlupa anak duk dalam kereta. Terlupa bawa anak. Biasa isteri jaga, kali tu kena jaga. Kena dia yang kena jaga. Lupa letak anak kat belakang. Oi, oh, Zuhur ni tengah panas. Masuk kunci pintu, tet tet belah. Tengah semayang teringat ada baby kat dalam. Aa, nak jaga nyawa. Boleh, boleh tinggalkan. Belah gitu je. Tapi sebagian ulama kata sebab miftahus at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahlilul wa tahliluha at-taslim yang menghalalkannya adalah salam, maka sunat bagi salam. Masa tengah rukuk baru teringat. Ulama nak kena pergi sekarang ni. Assalamualaikum warahmatullahi. bagi salam ketika rukuk, rukuk ke sujud bagi salam. Sebab nak bagi respect sikit lah. Kita macam belah gitu, macam tak macam tak beradab aja. Macam mana pun, Jumur, Jumur Mazhab kata, belah gitu aja. Cuma ada ulama kata, bagi salam. Alah bagi salam bukan susah pun. Ketika sujud tu, oh, terlupa tadi. Harta ni, kena jaga, terlupa, kena balik ni. Assalamualaikum. Tengah sujud tu, betul, bangun. Belah. Nanti semayang balik Eh. Boleh batalkan. Habis lah. Eh. lah. Eh. panjang je ni. Cukup Panjang. <laughs> Kita akan sambung balik. Yang ke-12 memberi salam yang pertama. Sekarang kurang-kurangnya assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagi assalamualaikum jawab assalamualaikum. Boleh tak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Boleh tak? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, boleh tak? Boleh tak? Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Boleh tak? Boleh tak? Waalaikumsalam. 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 Assalamualaikum. Uh, assalamualaikum. Assalamualaikum yang biasa kita buat assalamualaikum waalaikumsalam semua tu boleh semua tu boleh akan datang lah. itu dia panggil iklan yang <laughs> akan datang kena ada iklan eh macam mana beh eh beh ni waalaikumsalam kau sakit apa dia ni oh bagilah orang bagi salam baru jawab nah sebenarnya boleh boleh yang kita buat ni afdal dah cantik dah cuma boleh tu akan datang tangguh dulu sama akan datang تصبح تصبيه كفاره لن نصر الله سبحانك اللهم حمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك بسم الله الرحمن الرحيم العاصي إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته